Okey murid-murid, untuk tutorial yang kedua ya, iaitu soalan masih lagi dalam hukum gas. Okey. Uh, soalan berbunyi, uh, satu gelembung udara ataupun bubble ni ya, uh, mempunyai isi padu uh, 1.2 cm padu. Sebagaimana cikgu cakap dah tadi, kalau misalnya nampak je uh, huk apa ni uh, kuantiti fizik kita mesti bubuh simbol dia untuk kita best isi isipadu volume jadi v lah teh okey dan bila dalam hukum gas je tiga-tiga hukum gas ni kalau dia ayat hak awal tu kita kena letak v1 lah lalu. Ha, awal lah tu teh keadaan 1 okey pada suhu 27 darjah celsius bila suhu ha, simbolnya adalah t dan bila keadaan awal t1 okey soalannya berapa isipadu gelembung udara itu jika suhunya meningkat maknanya ini adalah V2. Ya, di mana suhunya jadi T2 iaitu 47 darjah Celsius. Okey, maka kita cukup uh, beberapa uh, kuantiti fizik dan kita ingat balik <coughs> satu uh, segi tiga ni iaitu P, V dan T. Okey, jadi kalau tadi dalam hukum Boyle kita sudah bincangkan tentang hubungan antara P dengan V, kali ni kita tengok hubungan antara V dengan T. Ha. Bermakna aa, kita ingat balik ya hukum ni adalah nama dia hukum hukum Charles. Dah, hukum Charles. Okey. Okey, dia melibatkan uh, V dan T. Okey, bila kita senaraikan semua dengan penuh sistematik, apa yang murid-murid kena ingat dalam hukum gas sahaja? Ha, hukum gas sahaja suhu mestilah dalam unit Kelvin. Ha, tu yang mesti murid-murid ingat. Sebab itu masa kita dekat atas satu dulu, uh, Cikgu Royak unit SI bagi suhu apa? Darjah Celsius atau Kelvin kan? Okey, rupa-rupanya kita nak guna sinilah di tingkat T. Uh, pak ni itu dalam bab haba akhir sekali. Kalau bab haba hak depan tu kita guna darjah Celsius lagi. Tapi hak 4.4 ni iaitu hukum gas ni 4.4 ni kita guna Uh, Kelvin. Okey, lagu mana nak guna Kelvin? Okey, bila suhu diberi dalam unit darjah Celsius, kita mesti capur dengan 273 uh, supaya dapat unit Kelvin. Okey, ini adalah disebabkan masa kita buat graf dulu, masa eksperimen um, V lawan T, eh. awak tengok dalam buku teks, kan? uh, V uh, lawan T, kita dapati bahawa uh, pada masa uh, T ni pada masa T ni sifar darjah Celsius eh, dalam darjah Celsius ni uh, V ni bukan sifar ok bukan sifar bila kita plot graf ok bermakna kita uh, sebagai saintis kita kena extrapolate graf ni sehinggalah ke belakang eh, kita dapati bahawa suhu ni adalah negatif 273 darjah Celsius ok jadi cikgu nak ayatnya di, di sinilah sebenarnya kosong Kelvin ok kalau kita buat semula Uh, graf ni kita buat semula graf ni kita akan dapati suhu uh, paksi kalau kita guna unit ni bukan darjah celsius maka uh, inilah uh, kosong kelvin sebenar dan ini dikenali sebagai sifar mutlak nah yeah? sifar yang uh, absolute uh, zero dia panggil yeah? absolute zero okey jadi Uh, itu uh, menyebabkan apabila kita ada suhu uh, 27 darjah Celsius katakan di sini lah. deh bermakna kita nak start uh, nak nak unit kelvin maka kita kena capur dengan 273 bahagian ni lah dengan 27 ni okey barulah kita akan dapat uh, unit darjah Celsius, uh, apa ni unit uh, suhu C eh, apa ni nilai suhu dalam kelvin adalah 300 kelvin. Okey, nampak tak kosong kelvin jadi 300 kelvin sini. Uh, dah, ini adalah yang perlu murid-murid uh, tahu, ya. Okey, begitu juga dengan suhu akhir iaitu 47 darjah Celsius, ya. Kita kena tambah dengan 273, dapatlah 320 kelvin. Okey, barulah kita cari apakah langkah kedua ni menulis rumus atau kena pasti rumus, ya. Okey, kalau... Uh, macam ni ya hubungan antara V dengan T ni kita katakan dia berkadar terus. Okey bila berkadar terus bermakna V1 ya T1 sama dengan V2 T2. Sorry V1 per T1 sama dengan V2 per T2. Kalau tadi berkadar sonsang. Berkadar sonsang dia jadi P1 V1 sama dengan P2 V2 dalam hukum Boyle. Okey sekarang oleh kerana semakin bertambah suhu, dah semakin bertambah uh, te, uh, apa ni uh, isi padu, ya maka uh, hubungan dia dikatakan berkadar terus. Okey, ini ini bukti dia bila graf v lawan t plot, ya kita tengok semakin bertambah suhu ni semakin bertambah suhu kok ni, okey semakin bertambahlah isi padu. Uh, okey, jadi ini adalah sesuai dengan kalau kamu boleh bayangkan. Bubble, nih eh? bubble ni maknanya uh, apa ni gelembung udara yang dalam dia ni ada ada uh, molekul molekul gas. Nah eh? apabila uh, suhu bertambah, yang katalah dia duduk tengah panah dia akan jadi makin jauh, halaju uh, molekul tu akan jadi uh, lebih uh, laju uh, dan dia akan mengembangkan Uh, isi padu menambahkan isi padu gelembung udara tu. Dah, jadi besarlah ni. Okey, ni keadaan akhir. Okey. Jadi uh, oleh kerana seperti lah, ya kita gantikan ya, gantikan ya buat gantian numerical ni maksudnya gantian secara matematik. Okey, dalam peperiksaan ya, sinilah baru kita dapat markah sebenar. Bila kita boleh menggantikan, maka kita dapat markah pertama iaitu 1.2 bahagi 300 ya sama dengan v2 yang kita tetap nak cari bahagi 320 maka kita akan dapatlah satu nilai 1.28 cm uh, padu. Okey kalau kita lihat awalnya 1.2 ya dan akhirnya 1.28 disebabkan oleh peningkatan suhu daripada 40 eh, 27 ke 47. Okey So inilah yang dikatakan semakin bertambah suhu, semakin bertambah isi padu. Okey, itu adalah hukum Charles. Sekian. Assalamualaikum.